Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, untuk next tutorial LMSEDOL 3.5, kita nak tunjuk cara bagaimana kita nak import, okey, nak import platform daripada subjek daripada sesi lepas kepada platform sesi baharu. Okey, sebagai contoh pada sesi Jun, Kusya ada mengajar subjek integrative programming. Okey, pada sem baharu ni pun Kusya ada ajar integrative. So Kusya tak naklah buat balik import balik kursus, tak naklah import balik konten kan. So kita just import saja. So kita tak nak create baru. Kita import sahaja konten, nota, semua daripada platform lama kepada platform baharu. Okey. So, macam mana kita nak buat? Alright? Okey. Langkah pertama untuk buat proses import ni, mesti ada platform baharu di sesi baharu. Platform baharu tu maksudnya apa? Kita mesti ada tapak subjek tu lah. Contoh, Kusya ajar kod DFP 4033. Okey, kalau jumpa terus klik lah. Okey, kalau tak ada kena search. Okey, kita pergi dulu kepada platform subjek tersebut di kod baharu. Sorry, di kod baharu, di sesi baharu. Okey, contoh sesi Disember 2020. Ini adalah sesi baharu lah eh. So, ini adalah tapak bagi subjek ni, nampak kosong lagi. Okey, kalau tidak kita kena buat satu-satulah, kita masuk topik baru dan sebagainya. So, langkah yang paling mudah adalah kita import sahaja daripada platform sesi sebelum. Katakan sesi sebelum adalah sesi Jun 2020. Okey. So, next step untuk import adalah kita pergi kepada action menu di atas ni. Okey. Kita klik pada drop down, kita nampak satu link nama dia import process. Klik import. Okey. Nak buat import ni mesti kita masuk dalam platform yang terkini ya. Platform di sesi baharu. Okey, jangan terbalik pula. Kan kita pergi import di sesi lama, sesi lama tu dah kosong dah data. So, okey, kita buat di platform sesi baharu. Okey, kita nak cari find a course to import data from. Daripada mana data yang kita nak import? Okey, dari course mana? Daripada sesi mana? Okey. So daripada mana? So kita carilah subjek kita. So kita pergi kat bawah ni ada kotak kan. Kita type nama kursus yang kita nak import tadi tu. Kita search dahulu. Okey, kita search pada subjek tersebut. So dia ada 3 subjek, okey, ataupun 3 platform. Okey, pertama ini sesi baharu, ini sesi sebelum, ini mungkin sesi yang sebelum ni. Saya tak letak sesi lah eh. So pastikan data daripada mana yang tuan-tuan dan perempuan nak import. Okey, saya nak import daripada sesi sebelum, itu sesi Jun. Okey, klik pada radio button di sini dan klik continue. Okey. So, sebelum kita proceed, okey, SIDOS akan keluarkan satu pop-up. Dia akan tanya kepada kita nak import apa. Okey, mungkin kita nak import activity dan resources, include blog. Okey, mungkin kita tak nak import apa, group and grouping kita tak nak import. Ha, so dia tak akan buat group untuk kita lah, sebab kita akan setting sendiri. Mungkin dalam group saya lepas ada 5 kelas, kita ada 2 kelas je sem ni dan kita nak setting sendiri. Ha, okey, mungkin include kompetensi pun kita tak nak. Apa yang saya nak adalah activities and resources, quiz ke ataupun nota, e-notes dan sebagainya kita nak masuk. Okey, termasuk question bank daripada sebelum ni mungkin kita nak guna balik. Okey, and then we go for the next ataupun we jump to final step. Okey, so kita go for the next first. Kita tengok apa benda function lagi yang dia tanya. Okey, alright, so kita nak copy apa? Okay, dia tanya lagi. Synopsis nak letak tak? Okay, kita nak import. Announcement nak? Yes. CIO kalau ada perubahan tak payah letak. Kalau sama, kita let it be lah. Okay, mungkin lah eh. Mungkin saya tak nak letak. Sebab mungkin CIO saya berubah. Okay, ada persyarah baharu.
kita letak set yang baru, katakan. Okay, forum, discussion, quiz, extended saya tak nak. Okay, and then nota saya nak. Okay, apa kelebihan kita buat macam ni? Senang tau, kita dah import semua content daripada sesi sebelum dan kita tak payahlah create banyak kali. Dan kita dah dapat thumbs up. Okay, nanti saya tunjuk macam mana kita nak pastikan kita punya platform tu dapat thumbs up. Okay, thumbs up ni dia ada beberapa kriteria lah untuk memenuhi kriteria thumbs up tersebut. Okay, nanti saya tunjuk for the next video. Alright, lab activity, saya tak nak. Lab task, okay, nak. And then online chapter 1, no need. For example lah eh. Untuk upload ni saya tak nak. Tak nak. Lab task submission, no need lah. Sebab ini kita akan buat tapak baru. Kalau nak buat siap-siap pun tak apa. Cuma bila kita nak appear nanti kita tutup mata. Kita hidekan pada pelajar. Okay, tak apa. Nanti saya ajar macam mana kita nak manipulate our content. Alright, quiz 2, okay, the activity no need, submission tak payah. Okay, depend lah, kalau ambil semua pun tak apa, nanti kita just delete kemudian, ataupun kita just, kita create baru lah, macam tu. Activity ni untuk pelajar upload lah the activity ni. Okay, project letters. Okay, final assessment. Okay, kita tak nak, kita antik. Okay, alright, kita buat final assessment. Nanti takut pelajar boleh access, so kita antik dahulu. Ini untuk PALT lah. Kalau kita jangan import dulu, sebab kadang-kadang dia adalah question bank kita. Tapi budak dari assessment sebenarnya, sebab dia ada masa restricted tu kan. Okay, the time period tu ada. Nak tak siap-siap pun tak apa. Okay, it's depend. Okay, and next kita go for the next. Okay, alright, inilah last confirmation, apa yang kita nak, apa yang kita tak nak. Sirius akan take and pangkah untuk kita. Dan kita do perform import sahaja. Okay, so Sirius akan compress. Dia akan ambil copy data daripada sesi Jun kepada sesi Disember yang baharu. Okay, and then kita continue. Okay, tadi pada mula-mula perasan tak saya punya tu semua kosong kan? Okay, now for the sesi Disember dia dah ada content. Okay, dan kita, dia dah top up chapter kita. Kita ada 4 chapter. Okay, secret for others, untuk others topic. Alright, so senanglah. So kita tak perlu nak create satu per satu chapter. Semua setiap chapter ni dia dah ada dah content lah. Nampak? E-books, kita punya nota pun dah copy. Okay, for the next tip adalah pesyarah tu perlu tick kotak ni, menunjukkan kita dah complete. Okay, kalau kita tak tick, okay, show kata not completed. Okay, select to mark as complete. Okay, Sidus akan count lah yang kita dah upload dan kita buat proses tu. Kita nak beritahu Sidus the process is complete. Nanti dia akan count for subjek yang kita upload, berapa nota, e-note, kriteria untuk thumbs up tu dia akan count. Yang ni ingatkan juga kepada pelajar untuk thumbs up. Untuk thumbs up pula apa saya ni? Untuk write ni lah kotak ni lah. Okay, nanti kita punya status, kalau tuan-tuan perasan, kita back to chapter, back to the discourse kan. Right, nampak tak dia naik percentage progress for this chapter. Maksudnya kita sudah tahulah we are active for this platform. Kalau tuan-tuan tak tick kotak tu dan student pun tak tick, dia tak akan count nanti untuk aktiviti. Okay, so itu sahaja untuk bagaimana kita nak import platform kita nak import platform sebelum kepada platform yang baharu di sesi ataupun di sesi baharulah. Okay, itu sahaja. Kita jumpa for the next video. Macam mana kita nak manipulate, nak buat quiz, nak upload nota.
dan kita nak hantar tapak, nak hantar kotak untuk student drop our assignment. Okay, next kita akan jumpa pada next video. Okay, bye.